pertapakan Syarikat Hindia Timur Inggeris di Pulau Pinang. Sebab-sebab British mengambil Pulau Pinang. Apakah yang dimaksudkan dengan kedudukan strategik? Kedudukan Pulau Pinang amat strategik kerana terletak di tengah-tengah jalan perdagangan antara timur dan barat. Faktor ini telah memberi kelebihan kepada Kedah. Dari segi geografi, kedudukan Asia Tenggara pula terletak di tengah-tengah jalan perdagangan antara Eropah dan China. Kebanyakan kerajaan di Asia Tenggara juga kaya dengan hasil bumi seperti bahan galian dan hasil hutan yang amat diperlukan oleh para pedagang yang berniaga di Asia Tenggara pada waktu itu. Negeri-negeri di tanah Melayu pada masa itu juga masih belum dijajah sepenuhnya oleh mana-mana kuasa besar. Walau bagaimanapun, Siam secara tidak rasmi mengakui ketuanan mereka ke atas beberapa buah negeri di utara semenanjung tanah Melayu. Pulau Pinang pada asalnya merupakan wilayah Kedah yang diperakui oleh Siam sebagai sebahagian daripada wilayah naungannya. Bagaimana British melibatkan diri di negeri-negeri di tanah Melayu? British pada awalnya tidak mahu melibatkan diri secara langsung dengan negeri-negeri di tanah Melayu. Mereka menubuhkan syarikat pada tahun 1600 di Britain yang dikenali dengan nama Syarikat Hindia Timur Inggeris atau SHTI untuk mendapatkan pelbagai barangan perdagangan bagi pihak Britain. British telah memberikan kuasa monopoli kepada Syarikat Hindia Timur Inggeris atau SHTI untuk mendapatkan barangan dan keperluan lain bagi pihak British. Apakah faktor-faktor yang membawa kepada pendudukan British di Pulau Pinang? Faktor-faktor yang menyebabkan British ingin mengambil Pulau Pinang ialah kemampuan Pulau Pinang sebagai pusat pengumpulan barangan, permintaan terhadap teh yang tinggi di Eropah, sedangkan China mengamalkan dasar tutup pintu kepada pedagang-pedagang luar. Teh yang dikeluarkan oleh China telah mendapat sambutan di Eropah, tetapi malangnya, China enggan berurusan dengan orang Eropah kerana mereka berpendapat belum ada keperluan untuk berbuat demikian. Pedagang-pedagang China lebih senang berurusan dengan negeri-negeri di Asia Tenggara bagi mendapatkan barangan keperluan. Pedagang China amat memerlukan barangan dari Asia Tenggara seperti emas, perak, biji timah dan lada hitam. Syarikat Hindia Timur Inggeris memerlukan pelabuhan yang berfungsi sebagai pusat pengumpulan barangan untuk menarik kehadiran pedagang-pedagang China dan sebagai pertukaran barangan bagi mendapatkan teh dari negara China. Pulau Pinang sebagai pusat persinggahan pedagang. Faktor seterusnya ialah keupayaan dan kemampuan pelabuhan Pulau Pinang menyediakan bahan-bahan keperluan seperti bahan makanan dan bekalan air bersih untuk minuman ketika dalam pelayaran. Di samping itu, ketika singgah untuk berniaga, pelabuhan Pulau Pinang ada menyediakan kemudahan untuk membaiki kapal, terutama bagi kapal-kapal yang akan meneruskan pelayaran ke Canton di China. Selain daripada itu, kedudukan pelabuhan juga sesuai untuk dijadikan tempat kapal berlabuh dan berlindung ketika menunggu peralihan angin monsun untuk meneruskan destinasi pelayaran mereka. Faktor yang ketiga, Pulau Pinang boleh bertindak sebagai pengkalan tentera. Kepentingan pengkalan tentera diperlukan oleh British bagi menyaingi Perancis untuk menguasai perdagangan di India. Keperluan pelabuhan untuk dijadikan pengkalan tentera bagi mempertahankan kedudukan mereka di India dan Pulau Pinang yang terletak di utara tanah Melayu dilihat hampir dengan India memudahkan bantuan dihantar jika berlaku peperangan. Faktor geografi dan kemudahan pelabuhan mengukuhkan lagi keinginan British untuk kekal di Pulau Pinang. Keistimewaan yang dimiliki oleh Pulau Pinang mempercepatkan lagi usaha Syarikat Hindia Timur Inggeris untuk menduduki dan menguasainya. Masalah dalaman yang berlaku di negeri Kedah
mempercepatkan lagi proses pengambil alihan pentadbiran Pulau Pinang oleh Syarikat Hindia Timur Inggeris dan dibantu pula oleh kebijaksanaan pegawai-pegawai SHTI memanipulasi situasi dalam negeri Kedah bagi kepentingan mereka. Justru, generasi hari ini perlu mengekalkan perpaduan bagi menjamin kestabilan negara dan mengelakkan negara daripada dijajah oleh kuasa lain.